Hi guys, so hari ni nak cerita, I ada rimpi beli tudung daripada hijabis. Kali ni, I beli tudung bercorak daripada collection Sarung. I beli 3 helai tudung daripada Sarung collection ni tau. Dia punya awning sama je macam collection yang lain, tetap on point. I cutting tudung daripada hijabis ni memang best. Lampu dan bila kita pakai tu terletak je dengan kita. Sarung ni ada 20 corak tau. So cantik lah kalau korang nak matching-matching dengan baju plain. Dan sizing dia ialah free size L to XL, yang mana lampu dia menepati syariah. Sarung ni menggunakan kain Korean Mosquit, yang di mana dia boleh menyerap telur dengan selesa. And dia punya tone piping juga sangat kemas. Tudung ni dia anti kedut tau. So korang tak payah susah-susah nak gosok tudung ni. Hijabis keluarkan corak khas yang terkini, khas untuk Ramadan and Aidilfitri. Tudung ni memang hello. Dia bagi efek tudung dua lapis, tapi sebenarnya dia selapis je. So tak tebal dan tak panas.